Hey guys, assalamualaikum and welcome back to my channel Ira Rusty. Okay guys, so hari ni kan nak buat konten, okay, memasak. Okay, video ni khas untuk orang yang tak reti masak. Wait a minute. Okay guys, so video ni khas untuk yang tak pandai memasak. So Ira akan ajar dekat korang macam mana cara-cara nak masak Maggi. Okay, so Ira akan ajar cara-cara nak masak Maggi yang betul. And harap korang gunakan ilmu ni sebaik mungkin. Ira akan ajar nanti. So korang kena ikut ke? Eh, jangan gelak. Jangan gelak, Ira tak pandai masak je. Okay. Eh, sebelum tu, sebelum korang nak teruskan Ira punya video ni, korang kena tekan button like, comment and subscribe. Okay, so let's go. Ira akan menggunakan Maggi kari. Okay, siapa yang tak boleh masak, so Ira akan ajar cara-cara masak Maggi kari. So korang kena tengok step by step sampai habis. Ya, yang tak pandai tu, korang auto je pandai. So apa yang korang perlu sediakan ialah air panas, menggeledak dulu. And rempas, rempas kari. Okay, yang ni wajib. Kalau tak ada, Maggi korang tak akan jadi punya. So korang kena ada yang ni. Okay, so yang ni Maggi lah. Ha, yang ni belum direbus. Kejap lagi dah akan tunjuk cara nak rebus Maggi yang betul. Oh, terpelanting pula. Saya akan guna chopstick untuk kacau Maggi. Okay, so let's start. Okay guys, so ambil air panas. Ira guna air panas selalu. So Ira tak Ira tak mahu tunggu lah masa. So Ira tak letak air sejuk and then baru buka api. So ambil masa yang lama. Cari Ira senang saja. Korang boleh ikut. Korang just ambil air panas ketik ni. Korang just taruh dalam ni. Ha, tak payah tunggu lama. Dah panas lah guys. Okay, kejap dekat bakar nanti. Supaya tangan kita tak tak kumat tau. Jangan guna tangan eh. Guna chopstick guys. What? Okay, guna tu chopstick. Kak eh. Tolong kak eh. Okay. Okay guys, Ira guna chopstick. Oh, tak cukup guys. Cara nak rebus Maggi ni, korang pastikan air melebihi Maggi ni. So sekarang ni korang dah nampak. Jangan dekat bakul lagi. So sekarang ni tak nampak kan? Dia tak lepas si air kan? Okay, so korang kena tambah air tadi. Masukkan. Oh, tengok tu. Dah menggelegak. Wah. Yes kan? Mudah saja. Yang tak pandai masak tu korang kena selalu. Jangan takut air rebusan tu. Cara nak tahu Maggi ni masak, pastikan dia betul-betul lembut. Bila dah lembut, hati pun dia akan lembut juga. So siapa yang hati keras tu, korang boleh rebus hati dekat sini. Jangan dekat. Jangan dekat. Okay, dapat tak? Okay. Wah, dia dah kembang guys. Belum siap lagi. Apa yang Ira nak buat sekarang ni, sekarang dah lembut kan? Ira nak buang air rebusan ni sebab Ira tak nak guna. Ira tak nak letak perencah. So air rebusan dia tak elok untuk Ira makan. So Ira cerai lagi. Ira nak... Sekejap, panas tak ni? Untuk buat kuah dia pula. Ha, tadi dah rebus kan. So hari ni, sekarang ni kita, untuk step kedua, kita buat kuah dia. Okay guys, api dah buka. Ira nak panaskan kuah dia dahulu. Perancas ni wajib untuk dapatkan rasa kari. Kalau tak ada kari, rasa tawar. Okay, masukkan semua. Agak-agak je. Tak agak tak apa. Agak-agak je. Tak pandai pun agak-agak je. Kari beli mana? Beli dekat Maggi. Maafkan saya. Saya tengah serius ni. Jangan gelap. Alright. Tengok tu menggeladak guys. Masukkan. Lembut tak?
Nampak beza tak cara masak Maggi ni? Senang kan? Ha, yang tak pandai tu confirm pandai masak lepas ni. Tengok tu, Maggi dia lembut guys. Ira tarik eh. Wah. Siapa yang tadi gigi tu? Korang just terang je. Sebab lembut sangat Maggi ni. Ira punya taste Maggi, kalau masak Maggi, Ira tak suka letak air banyak. So bila Ira letak air banyak, dia akan rasa kurang kari tu. So untuk rasa kari tu, korang just letak sikit saja air ngam-ngam dengan Maggi ni. Okay, jangan lebih daripada paras ni. Kalau tak tawar guys, tak sedap. So sekarang ni Ira nak tunggu sampai kering. Tak kering sangat, dia macam lembab tapi ada kuah. Faham tak? So sekarang ni ada lagi kuah tak? Guys, sekarang ni ada lagi kuah. Kita tunggu sikit lagi untuk kurangkan dia punya kuah ni supaya serap ke dalam Maggi. Ira makan ni. Bismillahirrahmanirrahim. Wow. Lembut gila guys. Thank you guys, siapa yang dah tengok video ni sampai habis. So korang senang tak senang masak Maggi ni? Okay, siapa dah pandai masak tu, korang auto jadi pandai masak lepas korang tengok cara Ira masak tadi. Okay? Okay guys, so kita akan bertemu lagi. Bye, assalamualaikum.